luck lah. Dia bukan luck tau. Dia luck macam tu. Something yang tak dimasuk akal. Seven wonder of the world. Fakhri Putra. Hari ni saya dibawakan khas daripada Anfield. Dah start. Mana ada? Tak ada. Seorang Noah, masa 7-0 tu kau ada kan kat stadium kan? Palatau bola. Bola itu bulat. Sesungguhnya Allah nombor satu. Politik 7-0. Okey, apa salah dengan 7-0? Apa yang kau nak tahu pasal 7-0 bro? Simpan sikit pasal 7-0. 7-0. Oh, Liverpool lawan dengan Manchester United. Yes. Hari tu. Okey. Yes. Orang dah lama tak nampak kau. Aha. 7-0 patut kau keluar. Ha? Nanti orang cakap kalau aku ada keluar masa 7-0 tu, nanti dia kata ini muka budak-budak Liverpool start support tahun 2019. Dia support time-time Firmino. Itulah yang aku nak cakap. Aku support dah lama. Umur berapa? Tak, jangan pergi jauh sangat. 7-0 tu. Okay, Steven Gerrard ni. Kenapa kan 7-0? Apa yang kau nak 7-0 tahu? 7-0. Kau tengok tak match tu? Oi, Liverpool ada pernah lawan dengan Manchester kan? Aku ingat tu lawan dengan Brighton. Brighton kalah bodoh. Dia kan lawan dengan TNB Melaka. Masa Liverpool menang 7-0 ni, aku tak sangka sebenarnya. Siapa sangka 7 tu? 7, siapa sangka? 7-0 tu geng-geng main badminton eh. Main futsal dengan geng-geng perempuan ML Studio. Tak tahu 7. At least lawan dengan ML Studio yang perempuan, diorang pun boleh skor. Betul. 7-0 ni. 7 up lah. Hang teruk sial. Janganlah kutuk jangan. Tak boleh. Sebab pasal 7-0 ni dia surprising punya result. Betul. Atas sebab apa? Capacity dia. Sebab satu, Manchester United masa tu 5 game previous tu berapa? Dia punya result Perform kan? Sebelum tu menang ya? Man United West Ham 3-1. Betul. Man United Newcastle 2-0. Betul. Man United Barcelona 2-1. 2-2 aggregate semua dia menang kan? Dia kalahkan leading leaders La Liga. Menang. Lepas tu lawan dengan kira macam 5 game 4 win 1 draw lah. Liverpool pula boleh lah. Liverpool cantik juga 5 game before tu. Dua game before tu clean sheet 2-0. So maksudnya masuk dua-dua game ni, dua orang dua-dua masuk ni top form. Bukan top form lah, form yang okay. So aku sebagai Liverpool punya fans, aku tak sangka sebenarnya 7-0 kalah ni. Mesti kena troll lah ni. Itu firasat kau? Itu firasat aku. Sebab masa tu Liverpool kan, dia kadang-kadang okay, kadang-kadang tak okay. Menang 7-0, lepas tu nextnya kalah dengan Bournemouth. Aku rasa game tu satu dia ialah rivalry. Team tengah sedap. Tapi Liverpool dia sedap sikit. Sebab masa tu tiga-tiga depan Liverpool masa tu tengah kau-kau. Gakpo gol, Nunez pun gol, Salah pun gol before. Tiga-tiga tengah form lah masa tu. Kalau macam si Manchester United Weghorst tu, dia tak perform. Tapi belakang Rashford. Dia perform. Rashford pula. Rashford belakang-belakang. Rashford main tak? Main. Bruno Fernandes main pun tak ada gol. Lepas tu fidget spinner. Fidget spinner pun main juga. Roundabout. Roundabout U-turn. Dia pun main juga. Tak jadi. So game tu Liverpool ni masalah ada sekarang ni, nak pecahkan game yang dia akan defend. Lepas tu counter. Tak ada pemain tengah yang capable untuk buat benda tu. Dulu Thiago lah. Tapi masa lawan Manchester United ni kan, Manchester United open play. Betul tak? Pressing sikit kan. So kat situ Liverpool ada advantage lah. Advantage sikit lah. Itulah aku punya teori. Sebab Liverpool ni, dia masalah dia adalah bila berlawan dengan tim yang low block, yang park the bus, Mourinho punya tactical lah. Tapi dia akan perform sikit bila dia lawan dengan tim yang open. Tim yang open macam Manchester United. That's lah bagi aku. Nombor 2-nya 7-0 tu sebab malam nisfu syakban. Tak tahu. Aku rasa Manchester United punya player sendiri yang buat tai lah. Aku rasa Bruno Fernandes kan ada dia buat hal yang dia jadi dia tak nampak captain langsung tu. Captain material tu tak ada langsung kat dia. Tapi kalau kau tengok 6 gol semuanya second half. So aku rasa first half tu ada je percubaan-percubaan yang power lah daripada Manchester United. Tapi problem dia tu lah, nak review pun tak boleh. Sebab aku rasa macam, kau rasa luck ke apa? Dia bukan luck lah. Dia bukan luck tau. Dia macam tu. Something yang tak dimasuk akal. Seven wonder of the world. Macam mana kau boleh berlawan dengan tim sebesar itu, yes, dengan game yang sebesar itu, dan kau dapat 7-0 bro? 7-0 tu bagi aku macam tak masuk akal. Yelah, kita celebrate je lah. Mungkin orang cakap kan, lepas Liverpool menang 7-0 tu kan, then we come to the top 4 lah. Aku sejujurnya masa lepas yang game apa, dia nak masuk Bournemouth tu kan, aku ada something yang macam tak rasa best. Pressure lah. Pressure, kan? Sebab aku rasa macam kalah, macam seri je. Aku macam ada that kind of pemikiran. Sebab aku nampak macam Bournemouth, yelah tim-tim bawah kan, dia tengok kan, wah kau dah tibain belah-belasah orang, kau gila babi. Takkanlah aku nak main open play kan kau. Tengok ah, sekali kena part the bus, Liverpool jadi babi. Cuba kau relate kan, tahun ke-7 Klopp 7-0. Sangat ironi. Bukan ironi satu, dan lagi satu cynical. Cynically lah senang cakap. Sinonim, yeah, sinonim. Alphabet, hyperbola. Semua bahasa komsas keluar. 7 years curse of Klopp. Yes. So orang cakap kan, ni 7 years of Klopp lah yang problem kan. Duk asyik kalah. Last season quadruple. We are fighting for quadruple, but this year we are fighting for nothing. For only top 4. Okay. So orang duk cakap kan, the curse of Klopp kan. Sebenarnya kemenangan dengan Manchester United tu, dia dah menutup sikit criticism kepada Klopp. Aku tengok sedap je dia batal. Liga Adun biasalah. Dia kata Liverpool ni Liga Adun tabika kemas. Dia buat macam Manchester United power sangat gila babi lah. Manchester United, korang menang Carabao itu pun lawan dengan Newcastle. Ni FA Cup ni, kau kena ingat korang akan fight lagi dengan siapa. Kalau lah final Man United lawan dengan Man City, kau susah menang. Man City lah. Come on lah kan. Oh cik, dia nak cakap itu kan. Kalau macam Europa ni, Man United kena lawan dengan siapa. Daripada Arsenal kalah, aku dah tak ambil. Dah tak ambil lah. Lepas kalah dengan Lisbon dah kalah lah. Dah tak nak terima dah. Apa gila lah. Banyak-banyak tim dia kalah dengan tim Lisbon. Kau lari ke tu? Lari. Aku relate ke itu dah pasal video lain kan. Fan Liverpool nampak lah what we can expect next year untuk Liverpool. Sebab Liverpool, yalah, pusing-pusing macam mana pun, kita kena terima hakikat. This is the end of an era. This is the end of an era for Jurgen Klopp. Dia punya player-player yang dia ambil masa tahun 2019 tu kan, yang masa menang apa Premier League, Champions League, FA Cup, all trophies pegang lah. So aku rasa kena menerima bahawa this season is a rebuild season. So adalah glimpse of hope lah. Siapa yang the next, yelah veteran-veteran dah tinggal berapa kerat dia sekarang ni kan. Nabi Keita akan keluar dah kata dah. Injured dah lepas tu Chamberlain akan keluar, Mane dah keluar, Firmino tu the glue of our team tu dah confirm keluar. Aku ada pendapat lah. Aku rasa Liverpool dia dah kenyang tu. Hunger dia dah settle. Dia dah dapat semua kan. Apa je dia tak menang? Club World Cup pun dia menang kan? Dah menang. Dia dah menang everything possible. The only thing yang dia tak menang satu lah, Europa League. Ya, dia kalah dengan Sevilla. Itu je lah. Tapi still yang kalah, bukan kalah dengan Sporting. Boleh beri kat Sevilla. Kita tengok nanti jumpa Sevilla. Liverpool dah cukup, dah kenyang. Dia dah habis lah kiranya. Tambah lagi 7-0 tu, dia lagi kenyang. Lagi kenyang lah. Habis video. Next year sextuple. Roar. Sextuple. Darwin Nunez top scorer. My mouth works. Ni apa? Ni kau punya future prediction lah. My prediction. Gila. Pasal Liverpool ni gila kan. Tak ada, aku bermain je lah.